Dalam minggu tu juga dia siapkan guys. Dia cabut langsir tu. Mas pasang langsir baru guys. I macam ya Allah. Teruknya I. Ya Allah. Macam tu pembawakan dia. Lepas tu, ya langsir tu kat situ je. Langsir tu tak bersalah. You faham tak? Kelakar I nak cerita benda ni dah lama. I nak cerita benda ni kat you guys dah lama. Tapi I tak ada kesempatan kan, sebab kita tak announce kan. So macam kelakar. I ingat pembawakan orang, kita tak tahu kan orang pregnant punya perasaan sebelum ni macam mana. So sebelum ni I tengok orang pregnant macam ala hantu. Lepas tu craving macam-macam. I macam I cannot relate. Tapi bila I dah pregnant, I dah tahu dah. Ya Allah, langsir tu tak buat apa-apa. Elok je selama ni. Elok je selama ni. Lepas tu elok je langsir tu. Dah tak pasal-pasal langsir tu kena buka. I tak tahu kenapa. Apa masalah I pun I tak tahu. Ya. Kena marah. Ya, I tak boleh. I emosi. I emotional sangat-sangat masa tengah first semester. Lepas tu ada lagi pasu dekat rumah I. I suruh buang. Tak ada buang. I suruh alih. I cakap dengan my mate, B, saya tak boleh tengok pasu tu depan saya. Saya nak muntah. Kalau abaikan tak boleh. You nak try abaikan pun tak boleh. You akan rasa benda tu mengganggu kehidupan you. So I told my I told my mate, Bik tolong alih pasu tu depan mata saya sekarang. Pasu tu letak sembunyi kan. Tak pasal-pasal pasu tu kena sembunyi. I macam ya Allah. Sebab I macam buat je lah Bik, buat je lah apa yang dia nak. Ya yeah, ya yeah, buat je buat je. Sebab memang tak boleh. Yelah, you guys bayangkan lah. Dah lah muntah, tak boleh makan. Pelik tapi betul lah. Ini pembawakan kot I rasa. So pasu tu ya Allah kesian. Langsir tu kesian. Pasu tu tak ada buat hal, tak ada buat salah pun. Padahal pasu tu yang, pasu tu I yang beli. Pasu tu I yang beli. I yang deko. I yang nak. Lepas tu bila aku pregnant, tak lah pasu jadi masalah. I cakap dengan my mate, ambil pasu tu buang, jangan lalu depan mata I. Lepas tu Mami okay, Kita simpan. Mahasbah cakap Simpan. Tapi Bik dengar. Sebab dia pun macam Tak apa. Dia pun macam risau lah. Aku tengok bini aku ni pasu, buat hal langsir. Lepas tu macam-macam lah. Okay. Lepas tu kuda. Sebenarnya guys, I dah almost 4 bulan tak pergi kandang kuda. Ya Allah, sebelum ni I cium-cium I punya kuda duduk tepi stable guys. Ada one time tu I tak tahu I pregnant. Ni baru-baru lah I tak tahu I pregnant. So ini I tak tahu I pregnant masa tu. Sekarang dah okey ke pasu dengan langsir? Dah tukar. Pasu tu pun belum dikeluarkan. Mungkin lepas beranak boleh letak balik lah. Okay. Masa tu I tak tahu I pregnant. So pergi stable lah. Pergi kandang kuda macam biasa kan. Lepas tu pergi, tiba-tiba I rasa macam bau kuda tu macam pelik. Bau tai kuda selalunya tak adalah busuk yang tahan, boleh tahan tak. Tapi time tu I tak tahu kenapa dia ada satu rasa pelik. Bau pelik yang macam, kenapa ni ya? Itulah 10K. I pergi kandang kuda. Apa masalah ni? Nak muntah ni kan? Tengok, I cerita pun I nak muntah bau. Bau taik kuda. Teringat bau dia. Sampai sekarang sebenarnya I tak boleh pergi stable. Kejap. I can't even talk about it. Sebab I rindu kuda I. I sedih. I dah lama tak jumpa kuda putih I tu. So I tak nangis, I nak muntah. Nak cerita teringat bau taik tu muntah. Ya Allah, nak muntah. Okay, lepas tu pergi kandang kuda. I cakap dengan my husband, siang, kenapa I rasa tak okay lah bau taik kuda? Diorang makan apa? Benda lain ke? Sebab bau taik kuda ni lain. You dah kenapa? Kenapa pula nak tukar makanan? Bila masa pula tukar makanan kuda? Lepas tu, oh ya ke? Lepas tu I dah rasa lain. I rasa nak muntah. And then
Seminggu lepas tu baru I tahu yang I pregnant. Then baru I tahu, okay, that's why I tak boleh bau. Guys, I tak boleh pergi stable until now. I tak pergi kandang kuda sampai sekarang. Sebab I cannot, I tak boleh bau taik kuda.